Kesemua sekolah seluruh negara akan menyambut Hari Pendidikan Latihan Teknikal dan Vokasional TVET peringkat kebangsaan secara serentak bermula 2 Jun tahun hadapan. Sambutan itu mampu membina minat pelajar terhadap TVET menerusi pelbagai aktiviti interaktif seperti pameran, bengkel, demonstrasi dan pameran teknologi. Dan insyaAllah program-program TVET di negeri Johor ini akan kita perkasakan. 2027, sebuah KVA di Pengerang akan kita bangunkan khusus untuk memberikan tumpuan kepada industri EV dan juga lain-lain banyak pendekatan industri khusus untuk pembangunan TVET negara. Beliau menyempurnakan peluncuran Hari TVET Sekolah Peringkat Kebangsaan di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Seri Perdana Keluang.